Okay guys, hari ni kita nak restore sebiji Honda Rebel Chopper. So kita disassemble dulu. Okay, saya dah buka tayar belakang dia. Oh, body dia teruk sikit. Oh, banyak ni nak kena repair ni. Harap bro, tengok wearing dia. Harap-harap tak ada masalah dengan wearing ni. Plastik. Okay, tangki dah siap. Okay, bergantung. Guys, exhaust kita tembak dulu high temperature black. Okay. Bau satu layer ni. Tangki bocor ke? Saya dah pasang belakang. Okay, saya buat sebelah-sebelah. Okay, dah spray. Oh, teruk guys. Harap teruk. Okay, kita dah pasang fender belakang. Modified ni, nak modified tapak dia daripada Jago. So, tinggal bahagian depan saja. Okay, insyaAllah besok pagi buat finishing lah. Tak boleh lah, saya dah habis lah PKP. Saya belan, masuk kerja bang. Gratis lah. Okay guys, kita dah pasang. So, kita tunggu kapur tepi. Dan saat ini kita start bagi besar tangan. Sikit lagi guys. Okay, tinggal nak pasang mud guard dengan kapur tepi je. Alhamdulillah, tadi dia buat hal pula, tak boleh hidup. Kita paksa wearing dia. Alhamdulillah dah hidup. Okay, insyaAllah besok siap. Alhamdulillah. Tinggal magap depan saja. Kat belakang sikit kita nak modify. Okay.